Pelajar baharu Universiti Utara Malaysia, UUM, yang memulakan pengajian mereka di kampus ini diminta menggunakan tempoh pengajian mereka untuk menuntut ilmu sebaik mungkin. Naib Chancellor UUM berkata, selepas sesi pengajian di sekolah rendah, menengah, matrikulasi dan sebagainya, ini adalah makmal terakhir untuk mendapat didikan secara formal di peringkat universiti. Beliau juga menyarankan pelajar-pelajar libatkan diri dan bina jaringan dengan rakan-rakan sama ada di pusat pengajian atau inasis masing-masing. Bagi sesi ini, UUM menerima kemasukan 3,879 pelajar baharu terdiri pelajar tempatan dan antarabangsa yang akan mengikuti 48 program pengajian sarjana muda bagi sesi 2023-2024. Di majlis ini, beliau turut memperkenalkan barisan jawatan kuasa pengurusan universiti JPU dan dekan-dekan. Terdahulu, Prof. Dari Muhammad Fort menyaksikan lafaz ikrar oleh pelajar-pelajar yang diketuai oleh Muhammad Zulukman Zulkifli sebelum menyerahkan ikrar itu kepada pendaftar UUM Ahmad Rasidi Abdullah.